Alhamdulillah. Ya. Tinggi. Go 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 go. Barakuda. Barakuda sudah potong. Barakuda ke? Barakuda potong barakuda. Oh. Barakuda kena potong. Ini barakuda makan barakuda. Macam tu. Tu maksudnya ada lagi besar. Itu namanya kawan makan kawan. Kawan makan kawan betul lah. Tu dia. Oh, ush. Alhamdulillah. Okay, sekarang kita bawa barang daripada Shelly ke jeti. Ha, dia jeti sebelah eh. Ni kita buat kita minum. So sana. Dekat je. Jom. Okay, inilah tempat minapan kami. Tu sana. Sana. Di Kuala Pontian Shelly. Ha, ni pun sama juga. So ni jeti. Ha, jeti. Parking kereta, bawa barang semua kan. Ha, tengok turun. Ha, ni boat. Kalau time cuti ni ramai juga orang mancing kat sini. Nak ikan. Okay, inilah dia. Kuala Pontian. Okay guys, kita dah loading barang tadi. Okay, kita tunggu tekong semua. Lepas tu kita gerak. Okay, kita nak bertolak daripada jeti. Sekarang kita nak pulak lah. Berharap cuaca ini kalau ikutkan alhamdulillah. Ini panas ni, baik ni cuaca ni. Hitam jadi. Hitam. InsyaAllah hitam tu bombom. So sekarang ni air surut. Ini tengah hari lah. Dan pukul 2 macam tu dijangka pasang. Sekarang ni barang-barang semua dah siap. Kita dah loading barang. So kita betul lah. Okay, jom. Kita sampai jam, kita cek umpan dulu di Apollo. Dan ni dengan tengah set up Apollo lah. Okay, semua tengah set up Apollo, pasang Apollo dulu. Ni Rafi. Tenggiri. First strike. Start tenggiri. Tenggiri. Bukan mulai. So first strike untuk hari ni. Dia bukan mulai dia cakap. Rafi eh. Rafi strike. Mana video? Baik. Ha, tu dia. Alhamdulillah. Umur 9 Haa, time kita kena potong lah. Barakuda sudah potong. Barakuda ke? Barakuda potong barakuda. Oh. Barakuda kena potong. Barakuda kena cukai tak tu. Ini barakuda. Ini barakuda makan barakuda. Ha, macam tu. Kong-kong.
Ha, ni kita modify je. Okay, kita tengok macam mana. Dah semua pakai Hongkong nanti. Itu dia. Sawetah ni, Sawetah. Alhamdulillah. Kita nak bakar malam ni. Haa, bolehlah kita bakar. Okey, tu tadi hasil. Haa, Hong Kong hook. Ni dia. Ni cara dia. Alhamdulillah. Siap. Dia lagi dia ada. Jangan lawan. Ya. Tenggiri. Go. Jangan tam. Tengok orang lama. Dia lagi dia ada, cik. Orang lama. Ha, ini. Nak pergi kita nak pam nanti. Dia tinggi sangat. Ha, rendah sangat dia. Ha, slow. Biar dia orang. Oh, dah letih. Ha. Ha, tu dah radio dah siap masuk tu. Kali ni jenis. Masuk. Ha? So, guys, tak ada rezeki lah. So, ikan ni masuk balik kat Unjam. Tak ada rezeki. Okay. Tak apa-apa, kita cuba pergi. Okay. Lepas dah. Tinggi. Lepas apa? Putus dah. Aduh. Tak ada rezeki lah. So, ikan ni masuk balik kat Unjam. Tak ada rezeki. Okay. Tak apa-apa, kita cuba pergi. Okay. Tak lagi jauh. Ho. Lari. Ya. Betul.
Sekejap. Wah. Ni ambil uyuh. Dia kecil je. No, tengah ni dik. Alhamdulillah ya. Kan? Ha? Kan dah makan kan? Dia ambil kat bawah. Kau biar. Orang kasih. Alhamdulillah. Yeah. Bila nikmat dia. Tengah panas kena tengok ikan. Bismillah. Tengah laut. Ready pun. Baik. Bismillah. Tak. Sebab tadi dia banyak main situ. Tak ambil je. Kita tahu mak, ikan apa makan kita tahu. Awak lagi sebenar. Situ je buat tak? Dia dah kata dah, tahu dah. Masuk jam. Aduh. Wei. Eh, dia tak speed lagi. Okay, lari kat jam. Ada lagi. Oh. Yang biji guys. Jam apa? Masuk bawang jam. Ambil ni. Ada. Ji. Hei, ya. Hei, tu dia guys. Alhamdulillah. Rafi. Rafi, jangan bagi lepas, kita nak 6 ni. Start tenggiri. Tenggiri? Alhamdulillah. Weh, cakap dah. Bukan hamungan yang cakap dah. Cakap dengan belakang. Apa ni? Lepas. Biar. Lalu sana. Lalu tepi. Sekejap, pegang. Lu. Jangan pegang. Thank you.
Ini biji ke dia. Saya penat lah ni. Koyak tangan. Tangan pun koyak. Tangan koyak ke kanan. Okey, kena ada apa ni kak? Ketiak melecek. Ketiak melecek. Tangan koyak. Terbaik, terbaik, terbaik. Terbaik, terbaik. Malam ni lah jangan potong. Malam ni lah. Malam ni lah. Jangan potong eh. Malam ni jadi kan. Saya tak keluar. Okey, alhamdulillah. Tu 7, tu je ikut tinggi. Barakuda, barakuda 1. Kobia, kobia 2. Alhamdulillah. Okey. Kita potongkan. Buat tak muat ni, bekal tak muat. Bekal tak muat, kena potong. Tapi dah potong kaki macam ni lah, selai-selai ke? Tak. Ni je, dah potong. Okey, ni kita dah tidur satu malam, sehari sebelum. Sehari sebelum. Lepas tu kita dah mancing. Tidur. So hari ni kita nak balik. Kita nak sarapan. Lepas tu terus balik lah. Sebelum balik kami singgah dulu pantai hiburan. Romping ni memang terkenal lah dengan ikan layaran. Apa tulis? Asal usul daerah Romping. Apa tulis eh? Tak ada orang mandi pun. Okay, sebab kalau weekend mungkin ramai orang kot. Sebab ada kedai apa tu? Sotong celup tepung. Oh ni mancing okey ni. Tengok dia punya pasir yang landai kan. Ini mungkin pari ke aku rasa lah. Tempat macam ni.